sangat regi, dry dan dumb. 3D bro, 3D. Tapi cerita ni tak 3D. Tak ada kodrat aku nak melayan. Hey hey, what is up my good people? Okay. Aku baru saja lepas menonton filem Kodrat 2 dan jujur cakap ah, aku tak ada kodrat dah lah. <laughs> aku dah tak ada kodrat nak layan cerita ni. Okay, basically lah eh. Ini adalah filem kedua dalam franchise Kodrat dia akan ada filem ketiga eh. Aku cakap betul-betul ni terang-terang, dia akan ada filem ketiga. So, bila ada filem pertama, kedua, ketiga, filem kedua yang ini dia jadi jambatan daripada filem pertama nak pergi ketiga. So, bila dia jadi jambatan, kalau kau lalu jambatan kan, jambatan tu kan membosankan untuk nak sampai ke destinasi. So, dia jadi macam filler. So, overall dalam cerita dia tu dia jadi macam tu je cerita dia. Cerita dia just sebab dia nak sampaikan ke, ke filem ketiga. So, ada lagi cerita dia? Oh, tak apa-apa. Apa. Kau kena tunggu. Tunggu dekat filem ketiga nanti. Kami lah macam kau tahu lah aku tak apa suka cerita-cerita macam ni. Kalau kau nak buat cerita kau buat setup jelah cerita. Cerita ada act 1, act 2, act 3 terus sampai habis kan. Tak ada kodrat aku nak melayan. Ini yang paling aku suka dalam cerita ni adalah acah lah. <laughs> acah Septriasa. acah dia tak acah-acah dalam -Acah ni. acah dia memang acah comel. Bagi aku lakonan dia agak baguslah dalam ni kalau dia fokuskan lebih pada acha sapteresa rasa akan lagi bagus sayangnya cerita ni dia, dia tak terlalu fokus pada acha dia hilang arah tujuan ha tu masalahnya benda yang aku tak suka so tadi aku dah cakap regie dry dam kan so ni aku ulas je sikit, -sikit. regie part regie daripada awal sampai habis ada part-part yang menarik tapi bila sampai dekat part dia nak bagi kita macam ada feel cinta ataupun feel seram feel sedih part tu rasa macam lamun je So bila kau lama sangat Kau seolah-olah memaksa-maksa penonton Untuk nak berasa Scene tu Sampai in the end kau tak rasa apa-apa Sampai rasa gerigi lah rasa, rasa rasa filler Rasa filler rasa, rasa, macam nak cukupkan 2 uh, Dua jam cerita ni Dia ada macam flashback filem pertama Lepas tu Ada uh, pula nanti kan nak tunjukkan uh, Sedikit sedutan filem yang ketiga So itulah uh, ha, Dia jadi filler Lepas tu jadi filler yang gerigi pula tu Then yang kedua Aku rasakan cerita ni agak dry Dry maksudnya daripada segi macam ada babak-babak aksi, ada babak-babak macam yang cakap cakap dia bercinta, semua babak-babak dia ada memainkan emosi. Tapi semua emosi-emosi itu -emosi tak dapat dirasai sampai aku rasa macam kenapa kering ni? Ah ha, yang basah tu acar dalam ni. <laughs> <laughs> dia berapa sih dah basah? Tapi basah, basah sih, basah sikit je lah. Yang, yang overall yang lain, -lain semua sangat-sangat dry. And then... Dumb. Uh, yang ketiga, dam The whole story aku tak faham kenapa dia boleh masukkan ada dua cerita dalam satu filem ni yang patutnya dia fokuskan pada satu cerita je. Ah ha, patutnya the case of the pabrik yang kilang tu buatlah betul-betul daripada awal sampai habis kan. Ni macam dia potong separuh lepas tu dia nak fokus pada watak Aziza, watak Acha Satresa pula. I mean like kalau kau nak fokus pada Aziza, fokus pada Aziza. Kalau nak fokus pada kilang, fokus pada kilang. So in the end bila dia campur adukkan benda-benda macam -benda ni dan sampai dia tak tahu halu tujuan, halu tujuan dia hanyalah untuk nak menuju ke filem ketiga. So sudahnya bila kita tengok kita jadi bodoh. Rasa macam kenapa kita kena tengok filem kedua ni semata-mata nak tunggu filem yang ketiga. Dia ada nak tunjukkan yang kodrat ni ada sejarah silam dengan iblis yang membunuh anak dia dan yang memborak-perandakan keluarga dia. So dalam filem pertama dia dah letak hint, bukan letak hint, dia letak setup dia cerita. Yang ketiga, yang kedua ni dia letak hint saja tapi dia tak explain pun. Motivasi tak ada. Motivasi, tak ada. motivasi Demon tu tak ada. Motivasi motivasi Demon tu mengacau keluarga kodrat tak ada. Tak tahu sebab apa Tak ada movie. Tunggu movie ketiga Itu ah, ya yang dumb dia Agak sayang lah kau nak Bagi penonton Tengok filem ketiga Kau sanggup korbankan filem kedua kau ni Dengan cerita yang dumb macam ni So aku yeah. agak kecewa lah Rating per 10 Untuk filem ni Aku boleh bagi uh, 4 per 10 lah Kodrat 2 adalah satu filem yang sederhana sebab saya ingat benda tu Vino cakap Vino masuk dalam power gum. lepas tu dia kata harap kamu semua akan menikmati filem sederhana ini dan saya rasa filem ni adalah sebuah filem yang sederhana jikalau ia diniatkan untuk menjadi filem kedua untuk menyambung ke filem ketiga mungkin ia memadai lah satu benda yang saya rasa okey atau saya suka dengan uh, fi dengan filem ni adalah watak kodrat tu ataupun sebetul-betulnya idea atau niat atau konsep di sebalik watak kodrat tu. Jadi, trope untuk seseorang yang alim atau yang kuat agama menggunakan kekuatannya itu untuk menentang orang-orang jahat, orang-orang zalim ataupun dalam kes ni, orang-orang munafik, benda-benda yang kurafat, setan, lah jin apa semua adalah satu trope yang baik. Sebab apa? Benda tu kita tak perlu sangkal. Benda tu memang ada dalam hidup kita. Kalau kita adalah seorang Muslim, kita percaya tentang benda tu. Kita yakin dengan benda tu kan? So, benda tu dalam rukun iman. Tapi, kat sini, apa yang dia niatkan sebab di, di sebalik watak kodrat tu benda tu saya suka sebab apa kalau kita tengok dalam rantau kita ni dalam Malaysia ke dalam Indonesia ke trop-trop macam ni ada ada tempat dia it has wheels tapi mungkin ada punya execution dia, dia punya penulisan watak ke atau cerita, penceritaan dia tak cukup pergi tak cukup sampai ha. tetapi niat dia nak buat watak macam ustaz kodrat ni saya rasa baik okey pertama sekali saya rasa um, film ni jikalau dituntun hanya uh, pada film ni saja Kalau kita tak ambil kira kodrat satu Film ni mungkin akan mengelirukan sesetengah orang Sebab apa? Struktur penceritaan daripada act 1, act 2 ke act 3 tak berapa jelas uh, Dan akan ada beberapa babak di bahagian pertama, di act pertama tu Akan membuatkan anda keliru Adakah ini flashback? Kalau anda tak tonton kuadra 1, anda tak tahu itu flashback. Tapi kalau anda tak tonton kuadra 1, anda akan merasakan anda akan rasa canggung. macam eh, kenapa pergi ke sini? Macam ni pergi ke sini. Ah, prequel ke apa benda ni? Sebab apa? Perjalanan babak ke babak, story beat ke story beat tu tak jelas. Jadi kita kena fikir, eh, ini pak mana pak mana? Ah, ni timeline mana? Aa, tadi bukan dia dah habis ke, tapi ini ah kita akan rasa macam tu sedikit. Sekiranya benda benar-benar macam ni, Uh, adalah sesuatu yang dititik-titik beratkan oleh anda sebagai seorang penonton uh, Benda ni ak anda akan nipik lah Anda akan perasan anda akan macam mmm, benda ni tak best Tapi kalau anda tak kisah benda-benda ni Anda enjoy dengan visual dia Yang cantik sebenarnya uh, Dia punya colour grading Sangat kena dengan tone-tone atau tona yang diperlukan Dan uh, anda akan sukalah Benda kedua yang boleh diperbaiki saya rasa Okey ini perasaan saya Saya ni dah banyak tonton telefilm, telemovie Saya sendiri pun pernah menulis uh, Dan terlibat dalam produksi telefilm, telemovie Kadang-kadang bila kita tengok sebuah filem tu kita boleh merasakan yang oh filem ni sesuai lebih sesuai untuk TV. Oh filem ni memang sangat sesuai untuk pawagam. Jadi pada saya Kodrat 2 ni jika lo diambil di sebagai filem uh, yang stand alone tanpa mengambil kira Kodrat satu pada saya dirasa seolah-olah dia lebih sesuai untuk TV. Terutamanya pada ending dia apabila dia dah habis cerita semua dia punya credit scene tu keluar Jackie Chan special. Yang ni, dia keluar lagu OST, lepas tu dia jadi video klip lagu, lepas tu dia keluar banyak short-shot uh, production dekat set, pre-pro semua. Jadi, kalau siapa yang rajin tonton K-drama dalam masa 4 hingga 5 tahun kebelakangan ni, dalam finale K-drama, dalam banyak-banyak uh, dekat kredit uh, K-drama, banyak-banyak dia buat treatment macam ni untuk memberi peminat-peminat atau pengikut-pengikut cerita atau siri tu, Uh, like behind the scenes. Ui, oh, bestnya cerita ni. Lepas tu kita tengok sikit. Jadi filem ni memberikan, menghidangkan benda tu pada credit scene. Yang rasanya macam sedikit pelik, memandangkan pada penghujung cerita tu, dia dah bagi dia dah bagi clue yang kata, kita akan ada kodrat tiga. Jadi, dia tak membina momentum untuk kita macam menantikan atau memikirkan apa yang akan berlaku pada kodrat tiga nanti. Dia terus pergi ke tribute dan pergi ke lagu. Yang sangat hopeful. Jadi dia rasa macam peliklah itu benda kedua yang saya tak suka. Ketiga, saya rasa um, banyak semua watak-watak dalam ni perlu penulisan yang lebih a uh, cekap ataupun lebih tight. Sebab apa? Saya rasa back story semua ada, namun cerita terbahagi kepada satu tempat yang berlaku di kilang dan dua cerita naratif nak membina back story kepada watak Acha ataupun Aziza. Jadi dia tak berupaya untuk menjalin nak jahit dua-dua story dalam dan menceritakan dengan cantik dan lancar. Jadi bila kita tengok dekat kilang tu, kilang tu dah habis, kita rasa macam oh cerita ni dah habis ke? Eh, eh ada one final fight. Lepas habis final fight tu macam okey dah settle semua alhamdulillah. Lepas tu dah naik motor into the sunset macam kiranya okeylah uh, lelaki bini ni dah berjaya bersama-sama uh, overcome uh, cabaran dugaan besar ni. Lepas tu dia buat satu keputusan yang sangat pelik tanpa dijelaskan keputusan itu. Kemudian keputusan itulah yang membuatkan ada satu lagi ending terakhir di mana oh my god, ada lagi satu perlawanan besar, pertandingan hebat antara watak-watak utama ini. Jadi dia macam ada false ending kat situ. Ha, tapi kalau dia buat dengan cantik, orang takkan rasa false ending, orang rasa macam alamak, twist ada lagi. Tapi dia tak rasa macam tu sangatlah. Jadi mungkin Dek dek kerana dia orang tahu dia orang akan buat kodrat 3, dia orang mungkin uh, mendekati filem ni sebagai sebuah filem kedua, filem pertengahan untuk pergi ke kodrat 3. Sekiranya itu berlaku, mungkin itu yang menyebabkan kita dapat filem ni macam nilah. Jadi dia macam dia bukan separuh masak, tapi macam dia tak cukup uh, ramuan. Ha macam tu. Dia nak buat kari tapi kari dia macam tak cukup 2 3 benda. Lepas tu dia tak habis buat. Ha macam tu lah. Tapi kalau suka kari dan tak fikir banyak sangat, okeylah. Pada saya, saya akan bagi antara 5 hingga 5 setengah kalau anda tak menonton kodrat satu. Kalau anda menonton kodrat satu dan anda suka kodrat satu, anda mungkin bagi 6 atau 6 setengah. kau sulit, ingat, sobat, Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada Buzzpop TV untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara